Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, kita teruskan ke topik seterusnya iaitu topik ke-6 iaitu Perlembagaan Persekutuan sebagai Tapak Integrasi dan Wahana Etika dan Peradaban. Baiklah, saya bacakan sinopsisnya terlebih dahulu ya. Tapak integrasi ialah sebuah ruang abstrak dan ruang nyata di mana pelbagai pihak atau kelompok masyarakat termasuk etnik, agama, parti politik, badan bukan kerajaan dan sebagainya yang berbeza etika dan peradaban bertemu dan berikhtiar mencari persetujuan atau titik pertemuan secara aman dan harmoni. Tapak integrasi ini wujud pada peringkat makro, pertengahan dan mikro. Hampir semua masyarakat dunia menjadikan perlembagaan, sama ada perlembagaan bertulis ataupun tidak, sebagai wahana untuk mengurus dan menghayati kemajmukan etika dan peradaban. Bagi Malaysia, Perlembagaan Persekutuan adalah dokumen utama yang menjadi panduan dan sempadan dalam pemerintahan dan pentadbiran negara. Sifat Perlembagaan Persekutuan secara simboliknya adalah sebagai kontrak sosial yang terkandung di dalamnya berbagai peruntukan yang memenuhi kepentingan semua pihak dalam masyarakat Malaysia. Walaupun begitu, perlembagaan sering disalahtafsir oleh pelbagai pihak mengikut kefahaman dan kepentingan masing-masing sehingga mendatangkan cabaran bahkan juga perbezaan dan percanggahan. Namun begitu, walaupun sentiasa bertikam lidah, masyarakat Malaysia tidak berparangan. Dan setelah lebih 60 tahun perlembagaan itu wujud, masyarakat Malaysia kekal dengan aman dan makmur. Ini adalah peringkat yang terlibat di dalam tapak integrasi, iaitu peringkat makro, bahagian atas ke bawah, peringkat meso, bahagian bawah ke atas, dan juga peringkat mikro, iaitu inisiatif akar umbi. Peringkat makro sudah tentulah ia melibatkan perlembagaan. Okay, yang terdiri daripada elemen-elemen yang kita akan sentuh nanti sekejap lagi. Meso ialah badan, bagi peringkat meso pula, ia dimainkan oleh NGO, badan-badan bukan kerajaan, bagi memastikan pematuhan kepada perlembagaan dilakukan secara sukarela, mewujudkan kesedaran. Okay. Dan peringkat makro iaitu peranan kita sebagai rakyat dalam mematuhi perlembagaan tersebut. Okay. Ini adalah objektif bagi bab ini, iaitu menghayati perlembagaan sebagai tapak integrasi ke arah pengukuhan etika dan peradaban di Malaysia. Ini adalah kandungan bagi topik ini, iaitu sejarah, definisi dan konsep perlembagaan, perlembagaan sebagai tiang seri dan tapak integrasi, konsep keperluan dan penghayatan tapak integrasi, tiga tahap tapak integrasi seperti mana yang saya tunjukkan tadi di dalam ranjah sebelum tadi, dan cabaran tafsiran semasa di dalam perlembagaan persekutuan. Kita perlu memahami konsep tapak integrasi. Okay. Apakah itu tapak integrasi? Okay. Ia adalah sebuah ruang sosial abstrak dan nyata. Satu titik pertemuan untuk kelompok-kelompok strategik. Proses pertemuan berasaskan prinsip tawar-menawar, perundingan dan perantaraan. Ada tapak yang diinstitusikan dan ada yang tidak. Ada yang berjaya dan ada yang tidak. Tetapi tapak integrasi ini adalah satu usaha mewujudkan penyatu paduan. Okay. Jadi tapak integrasi ini adalah dikenali sebagai wahana sosial bagi yang sangat berguna, terutama sekali bagi negara kita Malaysia yang mempunyai berbagai kaum, mempunyai berbagai budaya, berbagai agama, berbagai peradaban. Jadi tapak integrasi ini adalah satu medan ataupun satu medium untuk mencari titik. Ini adalah ciri-ciri tapak integrasi yang aktif. Okay, dan secara tak langsung ia melibatkan tiga peringkat yang saya sebutkan tadi. Okay, makro, meso dan mikro tu. Macam yang di atas tu adalah dari atas ke bawah. Okay. Ia melibatkan macam penguatkuasaan lah. Okay, sebagai contoh rukun tetangga, ia lebih strategik. Okay. Dan ia wujud semenjak tahun 1970. Okay. Ia masih lagi matang, mekar dan matang. Okay. Dari orientasi security, dulu rukun tetangga ni lebih kepada ronda-ronda kampung. Okay, untuk keselamatan, tangkap pencuri. Okay, orang kampung dulu. Dan sekarang ni dia berkembang, dia punya peranan tu, dia lebih berkembang lagi ke ejen pembangunan. Lepas tu bawah ke atas, peringkat meso. Okay, peranan NGO sebagai pengagih habuan pembangunan. NGO juga memainkan peranan sebagai ejen pemantauan pelaksanaan program untuk minoriti. Manakala untuk inisiatif akar umbi pula, okay, ini adalah kita punya peranan sebagai rakyat kebanyakan.
Okay, contohnya a street wedding, okay, a thousands countryside during the weekend, okay. Sebenarnya macam sebagai contoh majlis hari raya, majlis hari raya kita ajak kawan-kawan datang rumah, itu berbagai-bagai kaum datang, itu juga adalah salah satu sumbangan kita ke dalam wahana tapak integrasi ataupun wahana sosial. Kita tengok contoh di Kelantan, okay. Contoh di Kelantan sebagai tapak integrasi. Okay, kita tengok majoriti Muslim di Kelantan adalah 94%, 94% daripada penduduk Kelantan. Manakala yang minoriti hanya 6%. Okay, yang 6% inilah Cina, peranakan Kelantan, Siam Kelantan, orang asli dan India Muslim. Okay, empat peringkat yang mewujudkan integrasi di dalam negeri ni. Okay, iaitu asimilasi yang proses yang saya dah sebut dalam bab sebelumnya. Okay, ini macam ulang kaji baliklah. Okay, asimilasi, okay, kumpulan minoriti menerima dan menghayati unsur budaya utama kumpulan majoriti. Okay, akomodasi, majoriti dan minoriti sedar dan menghormati norma dan nilai masing-masing. Okay, akulturasi, pinjam-meminjam unsur budaya di kalangan etnik berbeza, majoriti dan minoriti. Okay, amalgamasi, asimilasi biologi antara majoriti dan minoriti, khususnya melalui perkahwinan. Siam Kelantan, perkahwinan campur berlaku. Sebab itulah kalau orang Kelantan, kalau saya rasa orang Kelantan dah tahu, macam orang yang masih belum kenal lagi budaya macam orang Cina di Kelantan, mereka, saya pun orang Kelantan, pengalaman saya tengok orang Cina di Kelantan, mereka mereka dah macam orang Melayu dah. Okay, makan pun pakai tangan, okay, berjalan pun pakai kain batik, terutamanya golongan wanita. Sudah dah dia orang dah macam dah macam dia punya dialect pun dah, dia orang cakap Kelantan pun memang macam orang Kelantan betul, tak ada tak ada pelet, tak ada slang-slang Cina, tak ada. Okey, itu merupakan satu contoh lah. Okey, Kelantan sebagai ruang ataupun tapak integrasi antara komuniti dan budaya. Contoh lagi adalah siri neng buah. Siri neng buah ni macam wayang kulit lah. Kita tengok dekat Kok Lanas, Kok Lanas, Tok Dalang dia adalah orang Cina. Okey. Dan ada beberapa tempat lagi, kalau kamu ada tengok majalah tiga, okey, orang Cina yang yang menghidupkan budaya wayang kulit. Okay. Kes terkini yang memang dulu hangat iaitu mengenai ISIS. Okey, mengenai ISIS. Perdebatan ada yang tak setuju, ada yang setuju. Okey. Dan konflik kuil sifil Mariam Subang Jaya. Okey, berlaku rusuhan, okey. Sampai ada yang terkorban. Okey. Isu tu dah tiba-tiba diam Jadi kita fikir secara positif sajalah, tetapi masih adalah okey pihak-pihak yang dia ada kesan, dia ada kesan. Ada kesan secara langsung, ada kesan secara tak langsung. Kalau kesan secara tak langsung tu mungkin macam kita tak rasa kesan tu secara langsung. Ya, mungkin kita anggap benda tu biasa saja, tetapi mungkin pihak yang terlibat secara langsung, okey, merasa kesannya, bekasnya masih terasa, lukanya masih belum sembuh, ya. Jadi diharapkan perkara ini dapatlah diselesaikan secara harmoni, ya. Baiklah, kita berkenalan dulu dengan perlembagaan persekutuan. Okay. Undang-undang memainkan peranan penting dalam membentuk etika dan peradaban. Ini kerana tujuan umum undang-undang ialah untuk antara lain mengawal tingkah laku masyarakat dan menyediakan garis panduan atau tata cara kelakuan masyarakat supaya mereka hidup aman tenteram serta harmoni dan bersatu padu. Oleh itu, perkara yang cuba diteroka dalam tajuk ini ialah kedudukan, peranan, sumbangan perundangan, terutamanya perlembagaan persekutuan sebagai rang undang-undang tertinggi dalam penyediaan ruang membentuk tapak integrasi yang seterusnya menjadi wahana kepada penghayatan etika dan peradaban bagi Malaysia. Sementara itu, perlembagaan merupakan suatu undang-undang tertinggi yang menjadi sumber kepada undang-undang lain dan juga menjadi sumber rujukan dalam membuat dan melaksanakan polisi. Ini termasuklah undang-undang dan polisi berkaitan pembinaan negara bangsa yang mempunyai persefahaman, persetujuan, kesepaduan dan perpaduan yang merupakan antara elemen utama kepada pembentukan etika dan peradaban Malaysia. Okey, ini adalah definisi
Okey, dan konsep perlembagaan. Okey, perlembagaan adalah satu set peraturan pentadbiran negara yang mencipta tiga institusi pentadbiran negara. Okey, iaitu perundangan, eksekutif dan kehakiman. Perlembagaan mempunyai peruntukan berkaitan kuasa dan peranan ketiga institusi tersebut dan juga mempunyai hadnya. Dari konteks Malaysia, perlembagaan persekutuan adalah dokumen bertulis yang diluluskan melalui proses perundangan. Ia adalah undang-undang tertinggi bagi Malaysia. Perlembagaan juga adalah simbol kemerdekaan dan kedaulatan negara. Tanpa sebuah perlembagaan, kita tidak boleh membentuk negara yang merdeka setelah berjaya berada di bawah naungan pemerintahan ataupun jajahan kuasa asing. Perlembagaan menjadi penanda aras kepada kewujudan sesuatu sistem pentadbiran negara yang khusus dan sekaligus merupakan lambang kedaulatan negara. Di samping itu, perlembagaan juga menyediakan tiga asas kenegaraan, menyediakan asas kenegaraan Malaysia. Termasuklah agama, kumpulan dan institusi-institusi yang mempunyai silsilah sejarah seperti institusi beraja. Perlembagaan persekutuan tersebut direka bentuk berdasarkan kerangka asal pentadbiran negara yang dipersetujui dan wujud sebelum merdeka lagi. Oleh itu, pemahaman dan penghayatan kepada setiap peruntukan perlembagaan hendaklah bersandarkan kepada sejarah, budaya dan amalan negara. Perlembagaan juga mempunyai peruntukan yang mengambil kira kepentingan semua komuniti yang membentuk bangsa bagi negara ini. Antara lain, perlembagaan mempunyai peruntukan yang diasaskan kepada penerimaan masyarakat termasuk peruntukan berkaitan budaya dan silsilah etnik, hal kewarganegaraan, kepentingan ekonomi dan kebebasan asasi tanpa melupakan hal berkaitan ketenteraman awam, keselamatan negara dan hubungan etnik. Perlembagaan negara adalah undang-undang tertinggi negara dan merupakan undang-undang yang utama yang juga berperanan menentukan ideologi negara, sistem pentadbiran negara dan seterusnya meletakkan idealisme masa depan negara. Dalam proses gubalan perlembagaan persekutuan adalah sebuah kontrak sosial antara raja bagi negeri-negeri yang membentuk persekutuan serta pihak-pihak yang mewakili pelbagai etnik dan kumpulan yang dipilih menerusi proses pilihan raya. Perlembagaan persekutuan yang diluluskan melalui pengesahan undang-undang adalah berasaskan kepada Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu pada tahun 1957. Perjanjian ini ditandatangani pada 5 Ogos 1957. Okey. Oleh Sir Donald Charles McGillivray bagi pihak Yang Maha Mulia Baginda Queen dengan Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja bagi Negeri Pahang, Negeri Sembilan, Selangor, Kedah, Perlis, Kelantan, Terengganu dan Perak, 4 orang undang dan orang besar bagi Negeri Sembilan dan pembangku Sultan Johor. Perlembagaan persekutuan ini adalah sebuah manifestasi kesetiakawanan, penerimaan dan persefahaman sehingga membentuk integrasi dalam kalangan komuniti. Persefahaman ini dianggap sebagai kontrak sosial demi kepentingan hak serta warisan asal negara. Dan gambar kat bawah ni, ni rajah ni, okey, mewujudkan sejarah dan garis apa ni? Garis gubalan perlembagaan persekutuan. Okey, bermula dengan undang-undang sebelum kedatangan penjajah. Okey, lepas tu wujudnya dicanangkan pengwujudan Malayan Union tetapi ditentang. Lepas tu Persekutuan Tanah Melayu. Okey, lepas tu kerjasama etnik CLC. CLC adalah Communities License Committee. Okey. Pilihan raya, perikatan, Suruhanjaya Perlembagaan iaitu Suruhanjaya Raid, Jawatan Kuasa Kerja dan Pengisytiharan Perlembagaan. Okey, ini adalah garis masa bermula daripada pilihan raya pertama penubuhan Majlis Perundangan Persekutuan dan Majlis Mesyuarat Persekutuan pada tahun 1955 sehinggalah perlembagaan kita diterima di negeri-negeri ya. Yang ini kamu baca sendiri, okey. Ini adalah undang-undang yang wujud sebelum kedatangan penjajah, okey, iaitu Hukum Kanun Melaka, Undang-Undang Laut Melaka, Batu Bersemurat, Terengganu. Okey. Undang-undang ni membuktikan bahawa sebelum British datang lagi telah wujud sistem pemerintahan yang tersusun. Okay, walaupun dia tak guna istilah perlembagaan lah. Okay, tetapi dia merupakan satu set of rules ataupun undang-undang. Okay. Ini adalah salah satu usaha lah sebenarnya untuk memerdekakan Tanah Melayu pada masa itu. Iaitu diperkenalkan Malayan Union. Okay. Tetapi ia ditolak. Okay, ia ditolak. Okay, kenapa Malayan Union diperkenalkan? Untuk menyatu padukan negeri-negeri dan meningkatkan kecekapan pengurusan pentadbiran. Kalau kamu ingat, ada dulu dalam kuliah sebelum ni. Okay. Apabila British datang ke Tanah Melayu, dia telah memecah-mecahkan negeri kepada set-set pentadbiran yang tersendiri. Dan Malayan Union
adalah satu pendekatan yang diwujudkan bagi menyatupadukan balik menjadi satu jenis pentadbiran sajalah. Okay? Sebabnya, kenapa? Sebab orang British dia menyimpan perasaan anti-Melayu kepada orang Melayu. Okay? Kerana dia fikir orang Melayu ni merupakan tali barut lah kepada Jepun. Okay? Dan pengenalan Melayu ini dapat melembahkan kuasa raja-raja Melayu. Okay? Dan ia menjadi asas kepada British untuk masyarakat tempatan bagi memerintah negara sendiri. Inilah ciri-ciri Melayu Union. Okay, semua negeri Melayu kecuali Singapura disatukan di bawah pemerintahan Governor British yang dibantu oleh Majlis Mesyuarat Persekutuan dan Majlis Undangan. Okay. Singapura dijadikan tanah jajahan berasingan. Kedaulatan Raja-Raja Melayu dihapuskan kecuali dalam hal agama Islam dan adat istiadat Melayu sahaja. Hak kerakyatan yang sama bagi semua orang tanpa mengira bangsa dan keturunan. Pengenalan hak. Pengenalan Melayu Union telah memberikan hak warga negara kepada sesiapa sahaja yang lahir di tanah Melayu. Tetapi Melayu Union ini ditentang. Okay, ditentang. Okay, kerana kedaulatan Raja-Raja Melayu dilenyapkan. Okay, dilenyapkan. Itu adalah matlamat British. Ya. Melenyapkan kedaulatan Raja-Raja Melayu supaya mereka lebih berkuasa. Hak kerakyatan diberikan berdasarkan prinsip jus soli, iaitu penduduk asing yang telah bermasa tauping lebih 10 tahun dan lahir selepas Melayu Union secara terus menjadi warga negara. Ini pun orang Melayu tak suka. Okay, pada masa itu. Hak sama rata kepada semua warga negara tanpa mengira bangsa, iaitu penduduk pribumi, tidak mempunyai keistimewaan. Okay? Dan cara Harold McMichael mendapatkan tanda tangan Raja-Raja Melayu, kemungkinan menggunakan cara paksaan dan ugutan seperti Sultan Kedah telah diberi kata dua, iaitu menandatangani persetujuan Melayu Union atau diwujudkan dari tahta pemerintahan. Okay, jadi sebab itulah Melayu Union menolak, orang Melayu menolak Melayu Union. Kerana masih ada bayang-bayang British di dalam itu. Selepas itu, sebab Melayu Union ditentang, British membatalkan Melayu Union. Jadi dia menggantikan dengan dia membuat mewujudkan satu jawatan kuasa kerja yang terdiri daripada 4 wakil Raja Melayu, 2 wakil UMNO dan 6 pegawai British. Okay, kenapa dia ambil wakil UMNO saja? Kami cari sendiri ya. Jawatan kuasa ini bertanggungjawab merangka sebuah perlembagaan baru yang boleh diterima oleh orang Melayu. Okay. Jadi, pada tahun 1948, okay, dia telah mewujudkan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Okay. Dan ini adalah ciri-ciri penting yang menyebabkan Perlembagaan Melayu ini diterima. Okay. Jadi, kamu boleh baca lah. Kamu boleh baca. Antara yang penting ialah, okay, syarat kewarganegaraan diketatkan. Okay. Umur minimum bagi kedua-dua situasi tersebut adalah 18 tahun dan mempunyai pengetahuan bahasa Melayu yang baik. Okay. Tapi sekarang kita tengok macam mana penguasaan bahasa Melayu orang kita. Okay, kamu fikirkanlah. Okay. Ada yang cakap bahasa Melayu pun tunggal-langgang, termasuk wakil rakyat. Okay. Satu perkara yang memalukan. Saya terus terang, okay, sebagai rakyat Malaysia, saya nak wakil rakyat saya pandai berbahasa Melayu. Itu saya punya pribadilah. Okay. Pada tahun 1949, CLC telah ditubuhkan, ya, iaitu Jawatan Kuasa Perhubungan Masyarakat. Okay. Yang terdiri daripada pelbagai etnik telah berusaha menyelesaikan sesetengah masalah perundangan, terutamanya berkaitan perlembagaan politik dan ekonomi. Jawatan kuasa ini ditubuhkan bagi membincangkan pelbagai isu seperti kewarganegaraan dan kedudukan khas orang Melayu serta dasar pendidikan. Pada tahun 1955, satu pilihan raya umum yang pertama bagi Persekutuan Tanah Melayu telah memberi implikasi yang cukup besar kepada hubungan etnik di Malaysia. Okey. Okey, suruhan raya RAID ataupun dipanggil sebagai suruhan raya perlembagaan ialah sebuah suruhan jaya bebas yang diperkenan oleh Baginda Ratu dan Raja-Raja Melayu bagi merangka perlembagaan bagi Persekutuan Tanah Melayu yang merdeka. Okay. Suruhan jaya ini dikenali semenda nama pengurusinya, iaitu seorang Hakim Mahkamah Rayuan England, Lord William Reid. Okay. Okay, ini adalah datang pihak-pihak yang terlibat, okay, dalam merangka ataupun merancang ataupun membuat kertas kerja perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Okay. Ini adalah
terma, okey, lantikan Suruhanjaya Perlembagaan. Okey, iaitu syaratlah. Okey, itu satu kerakyatan, okay, menjamin kedudukan orang-orang Melayu dan kepentingan sah komuniti lain. Menjamin kedudukan raja-raja Melayu. Parlimen yang mempunyai dua dewan, iaitu Dewan Rakyat dan Dewan Negara, dan negara persekutuan dengan tumpuan kuasa ke arah kerajaan persekutuan, tumpuan kuasa ke arah kerajaan persekutuan. Okey, ini adalah petikan Suruhanjaya Red, petikan Suruhanjaya Red. Okey. Iaitu mengikut laporan mereka, kerajaan persekutuan Tanah Melayu yang merdeka akan diketuai oleh seorang raja. Okey. Di samping itu, sistem kerajaan bersekutu yang sedia ada akan diteruskan dengan kewujudan kerajaan pusat dan kerajaan negeri. Raja-raja Melayu pula akan terus kekal sebagai ketua negeri masing-masing. Manakala bagi negeri yang tidak beraja seperti Pulau Pinang dan Melaka, ianya akan bergabung dalam persekutuan yang diketuai oleh yang dipertua. Okey. Corak pemerintah telah dipersetujui untuk menggunakan corak demokrasi dan ahli parlimen akan dipilih melalui pilihan raya umum untuk mewakili rakyat dan mengawal pentadbiran kerajaan. Okey. Kamu boleh bacalah nanti ya. Kalau saya nak tambah sikit, okay, cadangan Suruhanjaya Red ni okey diterima oleh Parlimen British ya, pada Jun 1957. Okey. Dalam lebih kurang 3 bulan sebelum Persekutuan Tanah Melayu merdeka. Draft perlembagaan dibentang untuk diluluskan Majlis Perundangan Persekutuan. Okey, rang perlembagaan itu Suruhanjaya Red ni, okey, Suruhanjaya Red ni ditubuhkan pada Mac 1956. Pertemuan dia dah banyak, sebanyak 118 kali. Okey, telah diadakan pada Jun hingga Oktober. Okey, banyak ya perjumpaan ya. Okey, nak mewujudkan perlembagaan negara ni. Okey. Dan banyak juga pindaan ya. Banyak juga pindaan. Okey, terutamanya dari segi bahasa. Okey. Agama. Okey. Tetapi intipatinya adalah agama Islam tetap diterima sebagai agama rasmi bukan persekutuan. Okey. Pindaan ini diterima oleh orang bukan Melayu kerana menjamin hak setiap rakyat persekutuan Tanah Melayu untuk bebas beragama sendiri. Okay. Ini adalah kerangka asas bagi perlembagaan persekutuan. Okay, iaitu Malaysia dalam negara persekutuan, Islam merupakan agama rasmi persekutuan. Perlembagaan merupakan undang-undang tertinggi. Elemen warisan kena perlu ada di dalam perlembagaan persekutuan. Kewarganegaraan yang sama, kebebasan asasi manusia dijamin, okey, pindaan perlembagaan melalui parlimen dan perkara-perkara yang melibatkan subversif dan darurat. Okey, ini adalah ciri-ciri umum negara persekutuan, iaitu mempunyai perlembagaan bertulis, okey, perkongsian kedaulatan, negeri-negeri diberikan kuasa autonomi sebagaimana dipersetujui, mahkamah paling tinggi yang mentafsir perlembagaan dan layanan sama rata antara negeri-negeri. Manakala okey, Islam merupakan agama persekutuan. Okey, tetapi orang lain yang tidak beragama Islam bebas mengamalkan agama mereka. Okey. Perlembagaan persekutuan merupakan undang-undang tertinggi. Okey, di dalam peraturan ada dalam perkara 4-1, semua undang-undang bercanggah dengan perlembagaan adalah tidak sah dan perlembagaan adalah sumber utama sebagai sumber perundangan dan pentadbiran. Semua polisi ataupun dasar pentadbiran negara hendaklah selaras dengan perlembagaan dan tidak boleh bercanggah dengan mana-mana peruntukan perlembagaan. Okey. Dan ia termaktub di dalam rukun negara ketiga iaitu keluhuran perlembagaan. Ini adalah elemen warisan yang dah disebut dalam kerangka asas perlembagaan persekutuan tadi ya. Okey. Apa itu elemen warisan? Okey, iaitu elemen asal yang telah sekian lama menjadi pengenalan ataupun identiti bagi negara. Elemen-elemen asal dan tradisi ini perlu dikekalkan dalam perlembagaan dengan peranan-peranan tertentu. Okay, ataupun seringkali dirujuk sebagai tiang seri perlembagaan persekutuan. Ini adalah perkara-perkara yang terlibat di dalam elemen warisan. Iaitu perkara 32, 38, 70, 71, 181. Okay, yang melibatkan institusi beraja, institusi raja-raja yang di Pertuan Agong, melibatkan raja-raja lah. Okay, ataupun institusi beraja. Perkara 3, 11-4, 12-2, jawatan 4 yang melibatkan agama Islam.
Perkara 153, keistimewaan Melayu dan kepentingan sah komuniti-komuniti lain. Dan perkara 152 adalah bahasa Melayu. Okay, saya selalu tekankan bahasa Melayu ni. Okay, sebab ramai anak-anak muda sekarang ni malu nak berbahasa Melayu. Saya pun tak tahu apa masalahnya. Okay. Dalam perlembagaan persekutuan bahagian 3 juga ada disentuh mengenai kewarganegaraan. Okay, peruntukan ini digandingkan dengan keistimewaan Melayu. Okay. Ada 4 cara untuk mendapatkan kewarganegaraan, iaitu operasi undang-undang, pendaftaran, naturalisasi dan gabungan wilayah. Okay, kamu boleh cari dalam internet lah. Okay, perincian mengenai cara-cara ini. Okay, cara-cara ini. Okay, dan seseorang itu boleh hilang kewarganegaraan, dipecat, hilang ataupun digugurkan kewarganegaraan. Okay, dan selalunya melibatkan kesetiaan lah. Okay, kadang-kadang ada orang dia ada 2 warganegaraan. Malaysia tidak membenarkan. Malaysia tidak membenarkan seseorang warga negaranya mempunyai kewarganegaraan lain. Sekiranya didapati tertangkap ataupun didapati bersalah, okay, kewarganegaraan Malaysia akan dilucutkan. Okay, bukan senang nak dapat kewarganegaraan Malaysia. Okay, dan apabila kewarganegaraan dilucutkan, memang susah nak dapat balik. Okay. Nanti ada saya ada cerita mengenai ada masa saya duduk di Ireland dulu. Okay, ada beberapa orang orang Malaysia pakcik lah. Okay, dia dulu dia bekerja di Belanda, Netherlands. Lepas tu dia, saya pun tak tahu kenapa masa tu saya lupa, dia telah macam dia menyerahkan lah dia punya kewarganegaraan. Maksudnya dia melucutkan kewarganegaraan dia, kewarganegaraan Malaysia dia, sebab dia nak jadi warga negara Belanda, dia nak dapatkan pasport Belanda tu. Okay, masa tu dia tengah mungkin ada isu-isu tertentu menyebabkan dia membuat demikian. Lepas tu bila dia dah tua, okay, umur dia dah masa saya duduk Kailan, umur dia dah dalam 50 lebih dah. Okay, dia rasa menyesal lah. Dia rasa menyesal sebab bila dia dah makin tua, dia duduk seorang je dekat Belanda. Lepas tu dia berhijrah ke Ireland. Dan dia duduk seorang-seorang. Masa tu lah dia menyesal. Dia kata dia rindu cucu dia, dia rindu anak-anak dia. Okay, dia kata nanti kalau dia mati, nak tanam kat mana. Okay, walaupun kita tengok negara orang lain bagus, hebat. Tetapi iyalah, okey, sebab tu orang kata hujan batu di negeri apa, hujan emas di negeri orang, hujan batu di negerinya sendiri, ya, lebih baik di negara sendiri. Okey, sebagai orang yang cinta ke negara, dia akan tetap sayangkan negara dia walaupun seteru mana pun negara dia. Okey, saya ada kawan masa saya duduk ke Ireland dulu, masa saya belajar ke Ireland dulu, saya ada kawan orang Libya. Okey, negara dia berperang, tetapi bila dia ceritakan pasal negara dia, kita dapat rasa yang dia sayangkan negara dia. Dia bangga menjadi seorang warga Libya walaupun negara dia tengah berkolak. Okey. Jadi sebagai seorang warga negara, ya, bukan senang . Okey. Sebagai warga negara Malaysia ni kita banyak keistimewaan . Okey. Walaupun ramai orang mempertikaikan, mencaci, menghasut di sana sini, kata negara Malaysia ni macam ni, tak tulah beban negara-negara, tetapi hakikatnya berbeza . Hakikatnya berbeza. Okey. Siapa yang boleh bayar RM1 nak pergi klinik, pergi di hospital? Okey. Masa saya duduk kat Ireland dulu, okey, kita nak pergi jumpa doktor kena bayar 50 euro . Saya nak jumpa doktor. Okay, saya student. Saya pergi klinik. Kalau klinik dalam universiti, free. Tapi kalau kita nak jumpa di klinik di luar, okay, kita kena bayar 50 euro. Okay, kat Malaysia, okay, RM30 kalau klinik swasta. Kalau klinik kerajaan, RM1. Okay, itu satu contoh lah. Kita nak bagi contoh lain lagi. Okay, satu lagi makanan lah. Okay, makanan di Malaysia adalah makanan yang paling best lah. Walaupun orang kata banyak lemak lah, manis lah, tulang ni lah, itu adalah warna-warni. Kita boleh pilih. Kita ada banyak choices. Okay. Negara mana ni? Kita pergi negara Europe. Okay. Dia orang tak makan durian. Kita boleh makan durian. Okay. Jadi, berbanggalah kita menjadi rakyat Malaysia. Seteruk mana pun. Okay. Contohlah sekarang kita ada pergolakan politik sana sini. Itu orang politik. Bukan negara kita. Negara kita tak salah pun. Okay. Jadi, sayangilah negara kita. Banggalah kita menjadi warga negara Malaysia. Okay. Ini adalah konteks kebebasan asasi dalam perlembagaan persekutuan. Ada juga termaktub. Jadi perlembagaan persekutuan tidak menghalang. Ia tidak menghalang, tetapi ia tidak mutlak. Okay. Ia tidak mutlak. Okay. Kalau mutlak habislah. Okay. Suka hati je nak buat kan. Bunuh orang pun tak apa. Tak apa. Ini adalah hak asasi manusia. Kan? Itu contoh dia. Ini tidak mutlak lah. Okay. Untuk meminda perlembagaan,
perlulah mendapat 2/3 majoriti pada bacaan kedua dan ketiga dalam Dewan Rakyat dan Dewan Negara serta perkenan Majlis Raja-Raja hendak diperolehi dalam proses pindaan perkara di bawah. Okey. Iaitu perkara 104. Perkara bahagian 3, perkara 38, 63-4, 70, 71-1, 72-4, perkara 152, perkara 153 dan 59.5. Okey. Ada perkara yang boleh dipinda. Okey, menerusi hanya menerusi 2/3 majoriti. Okey, ada juga yang 2/3 majoriti dan perlu perkenan majlis raja-raja. Okey, kamu kena semaklah dalam lembaga persekutuan. Okey. Terdapat juga perkara yang melibatkan menangani ancaman keselamatan. Okey. Apakah maksud subversif? Okey. Apa maksud subversif? Subversif ni ialah satu gerakan yang bertujuan untuk menjatuhkan atau memusnahkan, merosakkan kerajaan dengan cara menghasut. Ya. Ia juga adalah ancaman keselamatan. Okay. Darurat besar. Okay. Jenayah terancang. Okay. Merupakan perkara yang berada di dalam kerangka asas persekutuan. Dan yang terakhir ialah dalam menjadikan perlembagaan sebagai tapak integrasi dan wadah penghayatan etika dan peradaban bagi Malaysia, kita tidak dapat lari daripada menghadapi cabaran sama ada peringkat negara ataupun dunia. Oleh itu, semua warga negara dan penduduk Malaysia adalah bersatu padu dalam mengatasi cabaran yang sedang dan akan dilalui. Okay, antara cabaran-cabarannya ialah mengekalkan kelangsungan elemen-elemen tradisi dalam perlembagaan. Okay, contohnya ISERT. Cuba. Okay, you baca sendiri ya nanti. Ya, yeah, termasuk ISERT. Okay, mengekalkan kelangsungan sistem negara berpersekutuan. Okay, ada gerakan-gerakan yang nak menjadikan Malaysia sebagai negara republik. Okay, mengekalkan kedudukan agama secara umum dan Islam sebagai agama negara. Okay, ada yang cuba menjadikan semuanya sama rata. Okay, mengekalkan kestabilan negara dengan menjaga kepentingan perpaduan dalam kalangan masyarakat pelbagai etnik. Menghadapi gelombang hak asasi dan order baru dunia. Dan mengekalkan keamanan negara dan mengawal dan menghapuskan aktiviti subversif dan jenayah rancang. Sebenarnya Malaysia ini adalah sebuah negara yang unik. Eh? Sebuah negara yang unik. Kita merdeka tanpa berperang. Okay, walaupun dulu ya, memang negara-negara penjajah datang secara kekasaran. Ada yang secara halus. Tetapi bagaimana cara Malaysia memperoleh kemerdekaan itu adalah merupakan negara yang unik. Okay? Jadi, kemerdekaan itu bukan mudah. Okay, pengwujudan perlembagaan persekutuan itu pun bukan mudah. Banyak pancarobanya, beratus kali pindaan baru diluluskan. Okay? Dan kita sebagai warga yang lahir selepas mereka ini hendaklah mensyukuri. Okay? Dan berusaha mempertahankan negara kita ni walau apa pun yang terjadi. Okay? Dengan itu, tamatlah kuliah bagi topik 6. Okay? Sekian, terima kasih.